Korang tahu tak, minuman kopi yang korang suka minum ni sebenarnya mempunyai satu sejarah yang panjang dan menarik yang ramai orang tak tahu. Pada ketika awalnya, minuman kopi ni digunakan di dunia Islam supaya orang Islam boleh bangun dan bersolat di tengah malam. Namun apabila budaya meminum kopi ni tiba di negara-negara Eropah, ia telah menimbulkan pelbagai coffee house dan coffee house ini kemudian yang menjadi satu medan intellectual discourse dan daripada sinilah munculnya gerakan-gerakan ataupun movement seperti liberal movement dan juga mencetuskan pelbagai revolusi yang mengubah negara-negara di Eropah. Mari sini saya ceritakan sejarah tentang minuman kopi ini. Mengikut legendanya, biji kopi ini ditemui oleh seorang pengembala kambing Ethiopia yang bernama Kaldi. Kaldi melihat kambing-kambingnya menjadi lebih bertenaga lepas memakan biji beri merah daripada pokok-pokok itu -pokok memelia. Disebabkan rasa ingin tahu, dia kemudiannya mengambil biji tersebut dan memakannya. Kaldi kemudian merasakan badannya lebih bertenaga. Kaldi kemudiannya membawa biji tersebut kepada ahli sufi tempatan untuk dibuat eksperimen. Lepas merebusnya, beliau mendapati bahawa minuman daripada air rebusan tersebut dapat membantunya berjaga sepanjang malam untuk meneruskan ibadat. Khabar tentang minuman ini berkembang luas dan kopi sebagai satu minuman perangsang tenaga mula berkembang. Menjelang abad ke-15, penanaman dan perdagangan kopi ini telah berubah daripada Ethiopia kepada Yaman. Ahli sufi di Yaman telah menggunakan kopi untuk membantu mereka dalam beribadah. Bandar Pelabuhan Mocha telah menjadi pusat pemberdagangan kopi utama. Ia kemudiannya telah menjadi sinonim dengan kopi itu sendiri. Pedagang-pedagang di Yaman mengawal harga kopi dan juga merahsiakan teknik penanamannya. Menjelang abad ke-16, munculnya kedai-kedai kopi yang dikenali sebagai Khafeh Khaneh di tempat seperti Istanbul, Kahirah dan juga di Mekah. Di kedai-kedai kopi inilah tempat berkumpulnya orang daripada pelbagai latar, daripada pedagang-pedagang, ilmuwan, pengembara untuk mereka bertukar idea. Ia menjadi satu medan tempat pertukaran dan perbincangan intelektual dari orang daripada pelbagai latar, perdebatan politik, pertukaran puisi dan sebagainya. Walaupun begitu, terdapat juga setengah ulama Islam yang mengharamkan minuman kopi ini dan mengaitkannya dengan arak. Walaupun larangan itu bersifat sementara, kedai-kedai kopi seperti ini berkembang dengan meluas. Kedai kopi pertama dibuka di London pada tahun 1652 oleh Pasquale Rossi iaitu seorang pelayan Armenian kepada Daniel Edwards iaitu seorang pedagang yang menemui kopi di Empire Uthmaniyah. Rossi membuka kedai kopi berhampiran St. Michael's Alley di Cornhill, London. Menjelang tahun 1700-an, terdapat lebih kurang 2,000 kedai kopi di London. Kedai-kedai kopi ini telah menjadi pusat perniagaan, tempat pertukaran berita dan juga perdebatan politik. Dekat sini, ramai orang mengambil bahagian kerana mudah mendapat maklumat dan juga mendapat ilmu. Ia juga dikedali sebagai The Penis University sebab orang ramai boleh mendapatkan ilmu dengan harga secawan kopi. Kat sinilah Pemikiran seperti kebebasan bersuara, hak individu dan juga penolakan sistem monarki secara mutlak telah mula berkembang. Di Perancis pula, minuman kopi ini diperkenalkan pada tahun 1669 oleh Sulaiman Aga iaitu seorang duta Empayar Uthmaniyah. Sulaiman Aga membuat satu majlis rasmi memperkenalkan budaya minum kopi kepada warga elitis di Paris. Pada tahun 1672, seorang pedagang Armenia bernama Pascal telah mula membuka gerai menjual kopi di Paris. Kedai kopi pertama yang dibuka di Perancis adalah Cafe Procope yang dibuka pada tahun 1686. Kat sinilah bertumbuhnya pemikir-pemikir Enlightenment di Perancis seperti Voltaire, Rousseau dan juga Diderot. Kedai-kedai kopi inilah yang memainkan peranan terhadap penerimaan idea-idea -ide liberal yang kemudiannya menjadi pemangkin kepada gerakan revolusi Perancis pada tahun 1879. Pada abad ke-17, kopi juga telah mengubah ekonomi dan juga kewangan global dengan kemunculan insurans dan juga pasaran saham. Lloyd's Coffee House yang ditubuhkan pada tahun 1686 oleh Edward Lloyd telah menjadi tempat pertemuan pedagang, pemilik kapal dan juga penanggung insurans. Kar sinilah insurans maritim telah mula berkembang yang akhirnya terhasilah Lloyd's of London pada tahun 1769 iaitu salah sebuah syarikat insurans yang terbesar di dunia hari ini. Banyak juga transaksi saham telah berlaku di kedai kopi yang akhirnya terbentuk Bursa Saham London pada tahun 1801. Dekat Amerika juga mengalami situasi yang sama seperti di Eropah di mana golongan pemikir berkumpul di kedai kopi untuk membantah cukai yang dikenakan oleh British. Hasilnya, pemikiran liberal yang muncul di kedai-kedai kopi ini menyumbang kepada revolusi Amerika yang berlaku pada tahun 1775 ke 1783 dan juga idea tentang demokrasi moden di Amerika Syarikat. Begitulah sejarah seberingkas tentang kopi dan bagaimana ia telah mengubah dunia kita hari ini. Kalau korang suka konten macam ni, jangan lupa klik like, subscribe, share dan tinggalkan juga komen.